Hi guys, welcome back to my another vlog. Nama aku Kamal ID. Bagi yang first datang ke YouTube channel aku, jangan lupa klik button subscribe dan turn on notification untuk aku punya YouTube channel. Okay guys, untuk video kali ni korang mesti tertanya kan, masih relevan untuk buat YouTube pada tahun 2021? YouTube memang masih lagi relevan dan menjadi carian utama juga dalam search engine. YouTube memang second lagi ranking dia yang orang selalu lawati. First point aku, korang kena kurangkan beralasan lah. Sebab alasan ni memang membuatkan kita akan down and then membuatkan kita tak boleh nak buat satu-satu benda tu. Okay guys, point yang keduanya pada aku, korang kena terus buat dan korang jangan fikir yang korang dah terlambat sekarang. Okay, pada tahun 2021 aku rasa if kalau korang start sekarang, maybe channel korang dah grow and then korang jangan takut nak publish satu-satu video tu. Just publish je. Korang dah record and then korang dah plan, put masa tu dah banyak pada satu-satu video tu. Korang jangan fikir yang video tu tak berguna. Yang penting korang dah usaha untuk record satu-satu video tu dan just post je and then publish je pada korang punya YouTube channel. Yang ketiga, korang mesti takut dengan apa orang akan cakap pada korang, macam mana korang dalam video tu. So korang macam insecure bila berada dalam video. Yang itu lebih banyak halangan lah dalam korang nak buat konten. Biasanya ada sesetengah kawan, dia akan support korang punya channel and then support korang apa yang korang buat. Ada sesetengah orang yang suka condemn, dia akan bagi korang demotivated. Semua YouTubers yang ada 1 million ataupun sekarang ni yang dah berjaya sekalipun, diorang bermula daripada 0 subscriber and then diorang ni biasanya nobody. Diorang keep doing and keep learning. Pada aku, semua tu is a learning process untuk kau jadi lebih baik. Korang kena put as a passion and then korang happy untuk sharing apa yang korang minat tentang channel korang. So, abaikan kata-kata demotivated tu, ambil yang positif yang korang dapat dari korang buat video ni. Guys, korang tengok guys, aku punya Canon 5D Mark IV memang macam ni lah. Okay, sebenarnya mostly Canon punya body always dia punya getah dia mesti tercabut macam ni. Tapi disc mirror memang berjasa banyak dengan aku. Sebenarnya tengok kat sini dah hilang lah semua benda. Okay guys, point yang keempat aku, korang jangan terlampau plan apa yang korang nak buat. Okay, korang just plan tapi satu video pun tak keluar. Itu pun masalah juga. Plan tu, plan ni tapi habuk pun tak ada. Mostlynya kita semua memang akan nak plan yang terbaik lah dalam sesuatu benda. Sama ada korang nak buat channel tu, korang dah plan dia akan grow dalam masa sebulan. Mostlynya orang akan stuck bila dah tak ada engagement, tak ada view and then diorang akan putus asa lah kat situ. Sebab terlampau banyak plan daripada duit. Maksudnya korang buat terus. Plan bukan main lama tapi kadang-kadang bila tak puas hati, tak nak post benda tu. And then macam mana channel nak grow kan? YouTube ni korang kena put some love in your channel. Just be nice in your YouTube channel. Okay guys, yang terakhir sekali, diri sendiri dia macam ada perasaan ego lah. Ego dengan diri sendiri. Maksud aku ego kat sini, korang nak start buat channel, korang nak semua benda korang ada. Contoh macam lighting sekarang yang aku pakai and then kamera yang bagus, korang nak mikrofon yang bagus, tapi end up korang tak buat pun benda tu. Korang kena buat dulu dengan apa yang korang ada sekarang ni. Contoh yang paling mudah, kita semua ada smartphone and then smartphone pun dah boleh buat konten untuk record video. So bermula dengan smartphone pun is a good thing lah. Sebelum korang nak grow up lagi and then korang nak upgrade macam-macam, itu lebih better lah. And then korang tahu macam mana hala tuju korang punya YouTube ni
ke arah mana, konten yang macam mana, and then apa yang diperlukan dalam konten tu. So that one lebih better lah daripada korang tak turunkan ego and then korang nak kumpul duit dulu, beli barang, beli equipment yang fancy-fancy, yang bagus untuk korang punya YouTube channel, end up korang tak buat pun. Kadang-kadang mostlynya macam tu lah. Walaupun dia ada equipment yang banyak sekalipun, tak semestinya dia akan berjaya dalam YouTube ni. YouTube pada aku very organic lah. So orang yang subscribe dengan korang punya channel, dia memang minat dengan channel korang and then apa yang korang present dalam video tu. Untuk tahun 2021 pada aku tak terlambat pun untuk korang start as a new YouTubers. Okay, mungkin korang rasa terlambat sebab kita punya peredaran zaman and then kita punya ada pandemic COVID-19. That's why lah korang rasa macam everyone nak jadi YouTubers, everyone dah nak start buat video, semua orang nak gain money daripada YouTube. Tapi benda tu perlukan komitmen yang berpanjangan dan berterusan. Bukan hari ni kau buat, hari ni kau dapat. Lainlah kalau korang tu punya follower dah dekat media sosial lain dah bagus, and then korang punya presentation pun dah bagus, maybe korang akan dapat lah kot cepat naik. Cuma struggle is real lah. Dalam YouTube bukan sekejap untuk korang capai satu-satu benda tu. Korang jangan fikir lah, kalau nak buat, just buat je. Itu je untuk video kali ni. Aku harap perkongsian yang terberingkas pada aku, and then aku happy bila aku buat satu-satu video and then aku publish, aku rasa aku have fun lah dengan proses ni. Okay guys, tu je. Jumpa lagi next video. Jangan lupa klik button subscribe dan share aku punya YouTube channel. Jumpa lagi next video. Bye. Assalamualaikum. See ya.